Kalaulah kita mohon keampunan kepada Allah sebelum kita melafazkan hajat kita, kita juga perlu melakukan satu hal lagi untuk menjadikan doa kita benar-benar mustajab. Kalau iaitulah kita mengembalikan kezaliman-kezaliman kita ataupun kita memohon kemaafan atas kezaliman-kezaliman kita terhadap orang lain. Ini juga antara faktor doa mustajab. Kalau kita ambil harta orang, kita zalimi hak orang, kita makan benda yang haram yang bukan hak kita, ia akan menjadi salah satu sebab sesuatu doa itu kadang-kala lewat atau ditangguhkan oleh Allah Jalla wa'ala. Kerana Nabi SAW di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, Nabi kata apa? Kerana doa ni Allah yang nak terima. Nabi kata, Ayyuhan nas, inna Allah tayyib, la yaqbalu illa tayyiba. Wahai manusia, Allah ni tayyib, Allah ni baik, elok. La yaqbalu illa tayyiba. Allah tak terima melainkan yang tayyibah, yang baik-baik, yang baik Allah terima. Wa inna Allah amara al-mu'minin bima amara bihil mursalin. Allah Ta'ala perintah pada orang mukminin dengan apa yang Allah Ta'ala perintah juga kepada golongan mursalin. Apa Allah perintah? Nabi baca firman Allah dalam Quran, dalam surah Al-Mu'minun. Faqal, Nabi kata apa? Allah kata pada para mursalin, Nabi kata Allah perintah orang mukmin macam dia perintah para mursalin, para rasul. Apa Allah perintah para rasul? Allah kata apa? Ya ayyuhar rusul, kulu minat tayyibat wa'malus salihah inni bima ta'maluna alim. Wahai para rasul, kulu minat tayyibat, makanlah daripada yang baik-baik. Allah kata, wa'malu salihah, dan beramalah dengan amalan yang salih. Inni bima ta'maluna alim, aku ini dengan apa yang kamu lakukan, kamu kerjakan, aku maha tahu, kata Allah. Itu perintah Allah pada para rasul, makan yang elok, yang baik-baik. Kemudian Nabi baca firman Allah Ta'ala dalam surah Al-Baqarah, Allah perintah orang mukmin apa? Ya ayyuhalladzina amanu kulu min tayyibatin ma razaqnakum. Wahai orang-orang yang beriman, makanlah daripada yang baik-baik, yang apa yang kami rezekikan kepada kamu. Jadi Allah suruh makan yang baik, yang halal. Makan yang baik, yang halal. Kemudian Nabi SAW thumma dhakara ar-rajula, kemudian Nabi cerita tentang seorang lelaki yutilu safara, dia panjang musafir. Sebab apa Nabi sebut musafir? Orang musafir ni mustajab doa dia. Antara salah satu sebab mustajab doa ialah musafir. Nanti kan kita akan ada bab tentang doa orang musafir. Thumma dzakara ar-rajula yutilu safar. Nabi kemudian sebut tentang seorang lelaki yang panjang pemusafiran. Nabi kata lama musafir itu enggak. Ash'atha wa aghbara. Ash'atha aghbara. Rambut dia kusut masai, dia pun dah berdebu. Maksudnya dalam keadaan, kalau kita tengok tu, dalam keadaan yang sangat pasrah lah pada Allah. Susah lah. Kerana doa yang susah ni Allah Ta'ala mustajab. Musafir lama, diri pun sampai berkusut, rambut dah kusut, berdebu-debu dah badan dia, rambut dia, pakaian dia. Yamuddu yadayhi ila sama, kemudian dia angkat tangan ke langit. Ini semua ciri-ciri yang boleh menyebabkan doa mustajab. Dia angkatkan tangan ke langit. Ya Rabb, ya Rabb, wahai Tuhan, wahai Tuhan. Ya Rabb ni pun satu ungkapan yang Allah suka. Bukan sekali itu ulang, menunjukkan kita telah bahas sebelum ni bab ilhah.
bab merintih dalam doa tu, merintihlah tu. Ya Rab, ya Rab, wahai Tuhan, wahai Tuhan, wahai Tuhanku, wahai Tuhanku, merintih. Tapi dia kurang kat mana Nabi kata? Nabi kata wa mat'amuhu haram, wa mashrubuhu haram, wa malbasuhu haram, wa ghudhiya bi haram, fa anna yustajabu li dhalik. Nabi kata cumanya makanan dia haram, minuman dia haram, pakai pakaian yang haram, tenggelam dia di dalam yang haram. Macam manalah itu akan diterima oleh Allah? Macam mana nak diterima? Maksudnya satu sebab doa itu tidak mustajab ataupun ditolak ataupun ditangguhkan. Macam saya sebut, doa ni sentiasa, pahala doa ni tetap ada. Allah simpan orang yang apa pun doa tu sebagai pahala kepada orang yang berdoa di sisi Allah di akhirat kelak. Apa yang tak diberi di dunia daripada doa dimunculkan pada akhir akhirat kelak. Apa yang tak diberikan macam mana yang kita minta diberikan melalui berbagai cara yang lain yang merupakan hajat kita, diselamatkan kita daripada kesusahan. Tapi kita tentu nak sebiji macam mana kita doa itu muncul di dalam hidup kita. Salah satu sebab ia tak muncul seperti yang kita minta itu, kata Nabi SAW dalam hadis ni, makanan haram, minuman haram, pakaian yang haram. Apa yang haram tu? Ambil harta orang, zalim kat orang, ambil harta pusaka adik-beradik umpamanya, tipu orang kerja, scammer, orang ambil duit orang bersenang-senang, kemudian zalimi orang lah, macam tu. Tengok kereta mewah, baju mewah, makan mewah, tapi semua duit tipu orang. Duit semua tipu orang. Fa anna yustajabu li dhalik. Macam mana akan diterima hal yang seperti itu? Sebab itu, apabila kita berdoa kepada Allah Jalla wa'ala, antara hal yang perlu kita lakukan ialah kita cuba pastikan kita tak berada dalam keadaan menzalimi orang dengan mengambil harta orang ketika kita berdoa. Kita kembalikan harta orang supaya Allah Subhanahu Wa Taala memustajabkan doa. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tirmidzi, Nabi SAW menyebut, ma min dhanbin ajdaru an yu'ajjilallahu li sahibihi al-'uqubata fid dunya ma'a ma yaddakhiru lahu fil akhirah min al-baghi wa qati'atir rahim. Wa qati'atir rahim. Nabi kata tak ada lagi yang lebih wajar dari dosa yang mana Allah menyegerakan hukuman kepada tuan punya dosa itu di dunia, di samping apa yang Allah tunggu dia siapkan, simpan azab dia untuk di akhirat, lebih daripada al-baghi wa qati'atur rahim, lebih daripada menzalimi orang lain dan memutuskan silaturahim. Dan ini adalah yang disebut oleh Nabi SAW. Sebab itu menzalimi orang penyebab, salah satu sebab doa tak dimustajab. Macam sebagian orang tipu orang banyak, atau pergi umrah, doa di umrah supaya mustajab doa dia. Kemudian dia bertanya, kenapa doa dia tak muncul seperti mana yang dia minta. Dia lupa dia tipu orang, harta orang, tipu harta pusaka kaum keluarga, tipu orang dalam perniagaan, bohong orang lain yang kualiti barang lain yang dia bagi tahu umpamanya.
macam-macam lagi. Ambil benda yang bukan hak dia. Kesemuanya hal ini menghalang doa hamba. Salah satu sebab lah yang menghalang doa untuk dimustajabkan oleh Allah segera kepada hamba itu apabila dia berdoa. Mudah-mudahan kita juga berusaha dalam hidup kita ini menghindari hal-hal yang seperti ini. Jika ada orang yang telah kita zalimi hartanya, kita kembalikan harta kepadanya. Jika ada hak yang kita ambil, kita kembalikan. Jika ada orang yang kita zalimi, kita cari dia tak jumpa, nak kepulangkan, kita sedekahkan harta itu. Niat itu adalah harta dia yang kita sedekah, pahala balik kepada dia. Kerana kita cari dia tak jumpa. Mungkin dah 4-5 tahun dulu, tak tahu dia ke mana dah. Dia meninggal, kita pun tak tahu nak balik. Keluarga dia kita nak bagi balik pun kita tak kenal siapa. Dan hal-hal yang seperti ini semua boleh menyebabkan apabila kita lakukan, Allah tahu kita takutkan kepada dia. Allah tahu, Maha tahu kita ingin mengembalikan balik hak orang lain. Mudah-mudahan dengan kita lakukan hal-hal yang seperti itu, Allah Subhanahu Wa Taala memustajabkan doa kita dan menerima balik apa yang telah tersangkut daripada apa yang kita pohon kepada Allah Jalla wa'ala. Mudah-mudahan Allah mustajabkan doa kita, insya-Allah. Kita diberikan lidah dan suara yang sentiasa didengari oleh Allah Jalla wa'ala. Setiap kali kita sebut Ya Rabb, Ya Allah, ketika sujud, di dalam salat, sebelum memberi salam, ketika kita bersendirian, ataupun ketika kita berjalan, kita tidur, kita ingat untuk berdoa. Setiap kali kita menyebut Ya Rabb, mudah-mudahan Allah memustajab, menerima doa kita, menerima doa kita, insya-Allah, di atas kesungguhan kita untuk memohon keampunan kepadanya dan mengembalikan balik apa-apa yang menjadi kesalahan antara kita dan hamba-hambanya daripada harta yang kita ambil daripada hamba-hambanya. Sebab itu jangan berdoa dalam keadaan makan kita haram, minum kita haram, tenggelam dalam yang haram, pakaian kita haram. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menerima doa kita, insya-Allah.